Assalamualaikum, selamat berkunjung ke blog Nadra KL Kota Dumai. Salam satu dunia, salam satu Nusantara. Hari ini Kandra libur cuti hari wilayah Persekutuan Malaysia Kuala Lumpur. Jadi cuti lah, tak bekerja di rumah saja. Sekarang buat blog untuk YouTuber pemula. Buat blog untuk YouTuber pemula. Ada YouTuber pemula yang sudah sama dengan Kak Nadra, dia punya mula masuk ke YouTube, tapi dia follow dia tak sampai lagi 100, hanya di bawah dari 100. Susah dia nak naik, dia kata. Jadi Kak Nadra bagi tip lah. Kak Nadra dulu pun pernah kecewa macam dia tu. Dia betul-betul kecewa, video dia banyak masuk, tapi YouTube kata tukar cara video. Ada orang yang lebih parah dari dia tu, video dia pun boleh dimonetize, tapi video dia kira okey lah. Mungkin dia tak tahulah cara dia macam mana dia dapat tak ada follow. Jadi Kak Nadra bagi tip lah cara Kak Nadra, biarpun tak banyak lagi, tak sampai 1000 follow Kak Nadra, tapi Kak Nadra boleh bagi tip sikit lah cara Kak Nadra. Kan ni Kak Nadra buat cara Kak Nadra saja, Kak Nadra tak buat cara orang. Orang banyak yang gunakan akaun tumbal, tapi Kak Nadra tak pernah. Kak Nadra tak ada akaun tumbal. Kak Nadra semuanya cara Kak Nadra sendiri. Kalau ada Kak minta nasihat kepada kawan-kawan, itu sajalah. Yang kawan-kawan yang dah maju Kak minta nasihat, itu je lah. Tapi kalau yang Kak Nadra punya akaun tumbal tu tak ada. Banyak yang punya akaun tumbal tu yang bawah-bawah dari 1000, yang atas daripada 1000, diorang punya akaun tumbal. Sebab akaun besar diorang dah masuk ke akaun kita, nanti diorang buat akaun tumbal untuk minta follow lagi satu. Itu banyak sekarang. Tahun 2000 start mulai tu yang ada tu. Kadang banyak dapat tu akaun tu, tapi sekarang kadang dah tapis. Ini untuk YouTuber pemula ya. 10 cara kita nak naikkan tingkat follow kita, subscribe kita. Yang pertama, Kak Nadra bagi tip ni cara Kak Nadra lah. Selalulah kita melawat, berkunjung ke channel-channel teman-teman kita, macam channel yang baru ke yang lama. Kita berkunjung ke channel siapa saja. Kita tu yang pertama lah, kita berkunjung ke channel-channel teman-teman kita. Lepas tu kita tak kira lah channel besar ke channel kecil ke. Tu yang pertama. Yang kedua, kita ucapkanlah salam. Jangan kita datang ke channel orang kita minta sub ke, jangan. Kita ucapkan salam, kita pujilah video dia, atau kita macam-macam mana cara yang manis lah. Jangan kita minta sub sudah. Tu yang kedua ya. Yang ketiga, jangan datang ke channel orang kita minta sub, patah balik, komplit. Jangan datang ke channel orang macam tu. Ini yang ketiga ya, untuk channel permula lah macam Kak Nadra ni. Ini tip Kak Nadra sendirilah. Jangan kita datang minta sub, minta sub, minta balas balik, patah balik. Itu tak payah. Kita datang ke channel orang kita tak payah minta macam tu. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, kita setiap teman yang datang ke channel kita balaslah dengan baik, dengan perkataan baik dan sopan. Dan jangan kita macam dia datang ke tempat kita tak balas dia punya status, itu kita dah kira tak sedap lah. Kita harus balas status dia. Dia datang menuliskan status kita, dipujinya video kita, lepas tu kita akan balas minta terima kasih lah dengan dia berkunjung ke tempat kita. Itu yang keempat ya, untuk permula punya. Lepas tu yang kelima, teman-teman yang datang meninggalkan jejak, kita balaslah. Tapi jangan masa yang terdekat, jangan. Kita tunggu paling awal dia 20 jam atau 1 hari 2 hari. Itu yang kelima tadi tu, yang tinggalkan jejak tu. Ya, kalau dia datang tinggalkan jejak, kita harus balaslah. Kita balas, tapi tak ada jejak tu jangan kita balas. Dia kata sudah hantar satu komplain, tak payah balas tu. Dia yang ada tu jejak tu, dia masuk ke kolom kita, itu kita harus balas. Jangka dia paling awal-awal 20 jam atau 1 hari atau 2 hari. Itu untuk YouTuber pemula lah. Ini cara Kak Nadra tak buat cara orang dia. Kak Nadra memang cari Kak Nadra belajar dari kawan-kawan Kak Nadra.
Seawal-awal 20 jam kita baru balas. Awal tu, kalau yang selambat-lambatnya 2 hari, 1 hari. Yang keenam, buatlah video-video yang cara kita sendiri. Jangan kita buat cara orang lain. Apa yang kita suka, ya video-video kita. Jangan kita ikut orang ni video macam ni, tak payah. Kita ikut cara kita sendiri. Ni tu kita berpula cara keenam. Yang ketujuh, kalau ada channel-channel yang lain yang datang minta sub, minta patah balik komplit ke, tu yang ketujuh. Jangan hapus cepat. Hapus tu channel tu. Macam dia minta subscribe lah, minta balas komplit lah, dah hantar komplit dengan awak. Hapus channel tu, hapus status dia tu. Kalau dia nulis status lah ke tempat kita, hapus. Ni tu kita channel pemula. Orang-orang lain tu tak kisahlah. Ini cara Kak Nara ya, karena dah praktek ke cara ini, alhamdulillah lah. Yang ke-8, kalau ada channel yang sudah tinggalkan jejak harus dibalas. Okey, itu harus dibalas tu, tak boleh dia. Yang ke-8. Yang ke-9, kalau ada channel yang lain yang membawa tu macam emojis, gambar-gambar yang macam ni tu, ada macam ni terlalu banyak lah. Kalau 1, 2, 3 ke tak apa. Ada yang sampai berderet-deret tu, bunga-bunga lah apa tu, hapus saja. Itu pun sama dengan sarpam, dia masuk ke kolam sarpam. Ini untuk YouTuber pemula macam Kak Nara, macam kawan-kawan kalau nak naik lah. Ada yang suka orang hantar yang ketawa-ketawa itulah banyak-banyak. Kak Nara kalau orang datang hantar tu memang Kak hapus. Kak takkan biarkan dia masuk, sebab dia akan pergi ke kolam sarpam juga. Yang macam ni tu, kalau 1, 2 tak apa. Kalau dah berderet tu sampai 3 baris tu memang hapus. Tu yang ke-9, hapus cepat. Macam yang ke-10 ya, kita edit video kita. Biarlah macam ni, petak, jangan memanjang macam ni. Kita susah nak edit. Kalau ambil video memang kita ambil macam ni, tapi dah edit buatkan macam ni. Tapi kalau dapat ambil video secara macam ni, jadi kita di dalam YouTube tu video kita panjang je, tak kecil je. Kalau macam ni kita ambil, dia akan kecil. Itulah untuk YouTuber pemula. Dah 10 kita edit video kita dengan baik. Selepas tu macam kita, kalau boleh janganlah kita membuat video-video yang dilarang oleh YouTube. Itulah kalau yang apa, macam channel-channel yang datang buat yang ngajak shoot for shoot tu, elakkan. Itu untuk YouTuber pemula. Untuk yang Kak Nara selalu amalkan yang macam itulah. Kak Nara tak ikut style orang. Sekarang ya banyak yang channel tumbal tu. Channel tumbal tu dia kadang-kadang dia dah ada ibu dia di dalam channel kita, tapi dia buat tumbal lagi tau. Tumbal tu dia ada macam video dia kadang 1, 2, 3 je video dia. Kadang-kadang dia tak jelas dia punya channel lah. Itu tu tumbal, jangan spread. Kalau ada orang ajak spread balik apa, jangan di spread. Orang nulis kata spread di video kita, jangan hapus cepat. Kata-kata spread tak boleh ditulis. YouTube anggap kita ni shoot for shoot tau. Kalau ada kata spread komplek ditulis dekat video kita, YouTube akan anggap kita ni shoot for shoot. Jadi jangan ada kata-kata itu. Cukup orang yang datang buat status ke kita, biarlah mengenai video kita. Ini untuk YouTuber pemula macam-macam Kak Nara lah. Kak Nara punya tips sendiri lah. Kak Nara dulu Kak Nara 30 orang je yang follow Kak Nara. Payah Kak Nara naik 100, 200, 300, lepas tu hilang semuanya. Okey, hilang semuanya. Kak Nara dah kecewa rasanya. Dah susah Kak Nara nak apa. Sebab dulu memang Kak Nara buat shoot lah. Kalau orang datang dalam jam ke 3 minit, dia kata cepat spread. Dalam jam ke 3 minit, kalau tak saya keluar. Orang tu kata. Kak Nara pun pergi apa. Sekali dia datang macam tu, 30 hilang. Sekali dia datang, 30 hilang. Jadi rupanya orang yang sudah datang tu semua sarpam tu.
Kalau dia kata 3 minit, 4 minit, tak payah. Orang macam tu jangan dilayan. Dia tulis status di video kita, hapus cepat. Sebelum Sarpam hapus, kita hapus dulu. Yang datang layan, kita layan orang yang datang ke video kita, komen-komen ke video kita. Dia yang mengenai isi video saja, itu layan baik-baik. Kalau ada yang minta komplain apa semua tu, hapus punya status. Tapi kalau yang baik-baik, layan dengan baik, balas dengan baik. Ini untuk itu berpemula lah. Kak Nan selalu amalkan macam tu. Sebab Kak Nan dulu hilang 10, 30, 50 sampai 30, tinggal lagi Kak Nan nak naikkan 100 pun payah dalam berbulan jugalah. Tu Kak Nan dah kecewa. Kawan kata kau jangan kecewa. Buat secara betul, jangan buat secara shoot for shoot. Tu Kak Nan tak buat secara shoot for shoot, kerana akan bagi tahu dengan teman Kak Nan siapa yang berkunjung dalam jangka 20 jam atau 15 jam atau 1 hari 2 hari paling lama, baru Kak Nan akan balas. Tapi syarat dia satu, kita nonton dulu video tu sampai habis. Dan nonton video tu sampai habis baru kita subscribe. Dia tak boleh 3 minit 3 minit. Kalau video tu kau dapat, panjangkan sikit. Video yang panjang kita nonton. Itulah YouTube pemula, jangan kita buat video terlalu pendek. YouTube dia tak suka video pendek sebenarnya, tapi orang banyak tengok di dalam tu video dia pendek-pendek. Kak Nan tak ada buat video pendek-pendek. Dulu baru-baru tahu, YouTube hantar mesej ke Kak Nan, dia kata video you terlalu pendek, tolong panjangkan sikit. Dia hantar mesej ke Kak Nan tahu, video aku pendek. Semenjak tu Kak Nan buat video 10 ke atas, atau paling rendah dia 8 ke atas video Kak Nan. Kan ada dia tulis di video kita kan ada 8, 11, 12, 13. Paling tinggi dia 20 lah Kak Nan. Dia video terlalu pendek, YouTube dia tak nak. Pernah Kak Nan dia hantarnya mesej, tolong you punya video panjangkan sedikit, dia kata. Dulu pernah Kak Nan tak edit, dia hantar lagi mesej dengan Kak Nan, tolong edit your video. Kalau baru kita senang nak buat macam mana you video ni, untuk budak-budak ke untuk orang dewasa, dia kata. Jadi kita edit lah untuk orang dewasa kita punya video. Jangan hadkan kita punya video kepada orang dewasa. Video kita bukan untuk kanak-kanak. Inilah edit video kita secara betul. Untuk YouTuber pemula lah, kita buat cara betul sajalah. Macam kita suruh orang subscribe, biarlah kita bercakap di dalam video ni. Kita cakap datanglah ke channel kita, tapi dalam jangka 20 jam atau 1 hari 2 hari baru kita akan datang berkunjung. Kita akan nonton dulu video. Yang anda juga nonton dulu video ke channel saya sampai habis 20 jam, baru saya akan berkunjung ke tempat anda. Saya akan nonton juga. Tak ada, kalau orang dah tulis macam jejak, tinggalkan, saya dah tinggalkan jejak, ditulis dengan status hapus, jangan balas. Jangan datang berkunjung. Kalau dia sempat dia menulis kata-kata subscribe di video kita lah, dengan status kata-kata subscribe, kata-kata follow, kata-kata complete, kata-kata permanen. Dia tulis di dalam video, di bawah video kita tu kan ditulis dengan status itu, hapus, jangan balas ke orang tu. Itu penipu tu. Itu dia masuk ke kolam Sarpam, patah balik, I dah permanen lah, dah ini dah, jangan dibalas. Inilah yang Kak Nan nasihatkan. Kak Nan pakai amalkan tu. Alhamdulillah sekarang naik sedikit. Kita kalau nak naik kena perlahan-lahan lah. Jangan ikut style orang tu punya akaun tumbal. Punya akaun tumbal, punya macam kita besut tu dia jalan ke 3 minit saja. You datang ke tempat ais 3 minit, lepas tu kalau you tak datang, I keluar. Dia cakap macam tu. Kita jangan buat macam tu. Tak perlu punya, biar kita lambat asal selamat. Video kita buat setiap hari kalau dapat. Kita masuk video kalau dapat 2-3 pun tak apa. Kita tukar-tukar cara-cara video kita. Kita bebas di kawasan, kita ambil video di luar ke, makan-makan ke. Banyak tempat lah kita boleh buat video. Tapi jangan terlalu pendek sangat video. Panjangkan sikit. Datang ada kawan Kak Nan di Bali ya. Ini sama dengan Kak Nara dulu jadi YouTuber pun
baru sama masuk lah nih Kak Nara 2019 2020 lah mulai Betty Sheila 76N. Dia nih dulu video follow dia Betty Sheila nih dekat 300, lepas tu hilang lesap dia katanya. Sekarang dia nak naikkan 100 dia susah. YouTube kata ubah cara video. Dia tak tahulah, dia nak naik 100 saja follow dia memang susah dia. Dia minta tolong sangat macam mana caranya. Kak Anda hantar dengan dia. Kita selalulah berkunjung ke tempat teman-teman. Kalau dia nonton ni Betty, saya dah bagi tahu dengan you, tempat you tu tempat yang cantik. Dia di Bali tau. Pemandangan di Bali sangat cantik. You boleh ambil video, kalau you cuti you boleh keluar ambil video, you postkan ke YouTube you. Jangan video makan saja you buat. Mungkin dia video makan saja sebab dia memang makan saja video dia. Dia bekerja kat rasa di Bali tu di hotel lah. Tapi cantik-cantik di situ kawasan tu Kak Nara tengok. Tu YouTube kata tolong ubah cara video you. Dia kata YouTube kepada dia. Dia tak tahu, dia tak ada langsung 96 saja dia punya follow. Dia nak naikkan 100 susah. Karena dulu macam tu juga. Tapi sekarang Kak Nara alhamdulillah dah naik. Sebab Kak Nara buat cara Kak Nara sendiri. Kak Nara tak ikut cara orang. Mana yang tak betul baru Kak Nara ikut tanya kepada kawan Kak Nara yang atas daripada Kak Nara. Macam mana ni? Nanti dia tunjuklah macam ni. Itulah Kak Nara ingatkan Betty Sheila 76. And adik you kena selalu berkunjung ke channel-channel orang. Kalau you nak tambah follow you lah, selalu berkunjung ke channel-channel teman-teman, ucapkan salam. Kalau you selalu berkunjung, orang akan datang ke tempat you. Selalu you pergi ucapkan salam kepada channel-channel terbaru. Jadi orang tu akan tahu channel you. You sama dengan promosikan channel you. Tapi you jangan buat shoot by shoot. Kalau you shoot by shoot, memang orang tak akan datang punya. You ucapkan salam ke, salam kenal ke, itu pun sudah okey Betty. Sekarang saya bagi tahu dengan teman-teman yang dah follow saya. Minta terima kasih banyak-banyak yang dah follow Kak Nara dari awal sampai sekarang. Walaupun follow Kak Nara tak sampai 1000 lagi, alhamdulillah Kak Nara bersyukur. Semoga sehat selalu, panjang umur, murah rezeki, lancar, YouTube dia berkembang. Berkembang selalu ya. Untuk kawan-kawan Kak Nara yang dah follow Kak Nara, berkembang YouTube dia. Doakan juga Kak Nara sampai ke tahap 1000 pun Kak Nara dah bersyukur naik tu dah. Sekarang Kak Nara berada di tahap 6 baru. Kak Nara minta tolong pada kawan, support terus Kak Nara. Doakan terus Kak Nara. Kak Nara akan doakan channel anda pun berkembang. Tapi Kak Nara minta tolong sangat, tolonglah Betty ni. Sprite juga lah dia datang ke tempat dia. Kesian dia dah betul-betul dia nak maju, tapi dia tak sampai follow dia 100. Nama dia Betty Sheila 76N. Dia di Bali. Tolong Sprite dia datang ke channel dia. Teman-teman mana yang bermurah hati, tolong Sprite lah Betty Sheila ni. Susah dia nak naik. Semalam dia buat video, kesian Kak Nara tengok dia. Kak Nara ambil nama dia Betty Sheila, sama dengan saya dulu naik dia. Sekarang dia pun tak naik-naik lagi. Okey, assalamualaikum. Sampai di sini video Kak Nara dulu. Lain hari Kak Nara buat video yang lain pula lagi. Okey, assalamualaikum.